sama Lari Konjung kita pergi Masjid Puja Alam. Cepat ni. Tu dia. Ya macam apa? Oh, tu masih ada. Wih, dawannya ada paring. Situ tak boleh masuk kan. Kita cek video kan. Situ. Tak boleh kan. Wih, tu dah ada setaran. Wah, jangan fan. Ya, mesti ada. Tadi, situ apa? Mesti kita juga check dulu. Tadi, bukan tangan. Haha, jom kita pergi. Mesti. Aduh. Di tu dia. Oh, cantiknya. Mesti. Oh, tu kayu kan. Mesti dah. Ya, betul. Tu. Aduh. Mesti tu. Oh. Oh, tengok cantik dia. Okey. Sekarang kita pause. Bye-bye. Bye.